Dok gok cetong mikrofon. Ha dok. Ha. Kau nyanyi 300 lebih mikrofon. Ha dok. Ngam-ngam patut kita 400. Ha. Meja pun macam nak bagi wine stang. Ha dok. Gurak jangan marah. Tak. Kursi je sejak. Allah biru. Allah. Jadi Dok Siti lah subuhlah kain-kain gebor ke tutup. Baru ada orang ambil gambar pun semua kan. Jadi rohok pula kita nak jawab bila-bila. Ha. Jadi kursi belakang buat kerja. Boleh? Ha. Ha. Allahu Rabbi. Tak apalah asal ada kursi. Keringat bagi wangsang itu. Ha. Eh? Tapi pun nak jangan ambil.